Salam Maal Hijrah, selamat tahun baru Satu Muharram kepada muslimin muslimat. Kita akan masuk tahun baru bermula malam ni. Tahniah kepada yang berpuasa hari ni. Okay. Haqe <coughs> Apa khabar semua? So hari ni pun kita punya kes COVID 17k plus dengan 212 kematian termasuk uh, kematian yang semua dah tahu kan Satu Malaysia dah tahu kematian uh, penyanyi terkenal Siti Zara Allah Ya Rahmah Siti Zara Ok Ya tahu semua sayu hari ni sebab bukan je sebab uh, Siti Sarah tapi juga uh, semua pesakit-pesakit uh, yang tengah survive yang masih di ICU ataupun yang dah kembali ke rahmatullah atas asbab uh, wabak COVID-19 kita ucapkan salam takziah uh, saya pun ada juga beberapa teman kepada teman uh, kepada bapa uh, bapa <coughs> <bapak, coughs> teman kawan yang meninggal sebab covid-19 uh, ada kawan yang mengandung positif covid-19 so kita doakan kepada uh, almarhumah Siti Sara dan juga semua uh, penderita covid-19 semoga keluarga yang ditinggalkan diberi ketabahan dan kekuatan untuk meneruskan kehidupan Okay, hari ni uh, topik kita uh, berkaitan juga dengan COVID-19 Cuma kita fokus sikit pasal kehamilan kan Sebab uh, kita tahu uh, bukan hanya Siti Sarah Allah Siti Sarah Ada juga baru-baru uh, ni saya baca dekat Facebook seorang kawan uh, Kepada kawannya yang juga meninggal, tak ingat nama lah, dia tadi uh, Juga mempunyai situasi yang sama dengan Allah Ya Siti Sarah Meninggal ketika melahirkan anak Dan juga ada beberapa kes lain yang kita tak tahu kan jadi Innalillah wa innaraji'un uh, Apa kata kita Ambil masa sikit untuk Serahkan ke Al-Fatihah kepada mereka yang telah pergi Okay, uh, terima kasih yang join. Hari ini kita akan uh, bersama dengan Dr Zakro Razmal uh, merupakan pediatrik dan doktor pakar perubatan di Mawa uh, Specialist Hospital Seremban. So kenapa I invite doktor ni sebab doktor ni sebenarnya dia antara doktor yang lantang uh, memperjuangkan menyarankan tentang lockdown masa awal-awal lagi uh, COVID-19 menyerang negara kita tau. Tapi masa tu uh, mungkin kerajaan uh, agak perlahan uh, untuk uh, mengumumkan lockdown ni Yang menyebabkan beberapa kes masuk kan Jadi dia antara doktor yang uh, saya perasan dekat social media yang selalu cakap Lockdown ni sangat perlu dibuat Pandemik perlu di uh, announce kepada uh, negara kita masa tu So saya uh, tertarik dengan uh, pendapat dia masa tu dan Uh, hari apa uh, pernah interview dia Masa last year Sebelum pandemik uh, 2020 Dan Kali ni Saya bawa juga dia Untuk live hari ni Untuk berkongsi tentang uh, Info lebih tepat Tentang uh, Kehamilan pandemik Dan perjuangan Melahirkan anak uh, Ketika Ibu berada dalam Keadaan positif uh, Covid-19 So doktor uh, Kita tunggu doktor request Untuk join live hari ni kalau sesiapa ada soalan, terutama kepada ibu-ibu mengandung pun boleh soal Kalau uh, soalan yang tak berkaitan dengan pasal kehamilan pun, pasal COVID-19 pun boleh juga uh, Terbuka hari ini kepada sesiapa yang nak tahu info-info Okey, Dr. Zakro dah join, request? Thank you uh, Azim, Intan Izzat, Farah, Zahirudin Dan semua-semua in-trenders semua, -semua in Salam Al-Hijrah oh, okay. So kalau siapa ada Hai Kak Nora Zulaika Waalaikumsalam Firdaus Martini Okay Apa-apa uh, soalan ya kalau nak bertanya boleh pin kan bawah tu nanti uh, kita tanya dengan doktor secara direct, so kita boleh uh, tahu kita ambil tahulah pasal vaksin. So, so macam tadi kan, uh, ada uh, tengok live Shui, dia pun ada cakap kan, eh, dia dah beritahu yang uh, Sarah tak sempat pun vaksin, even one dose pun tak, first dose pun tak sempat. Uh, tapi Shui sempat untuk satu dos. Uh, jadi Daniel Haziq Ah, tak dengar? Dengar tak? Hello, dengar tak? Dengar ke? Tira dengar tak? Zack tak dengar? Ah, okey, dengar. Kenapa ya? Dengar ya? Ah, uh, okey. Dah request doktor tak ada. Okay. Okay. Dengar. Okay. Thank you. Suara so, Ali pun dengar. Sebuk je dia masuk bilik. Okay. Okay. Z Thank you Aziz. So siapa ada soalan pasal COVID-19 pasal uh, uh Okay. Doktor dah masuk. Boleh kemukakan soalan dia tentang vaksin ke, anti-vaksin ke, kita terbuka hari ni ada bincangkan Hai Doktor Hai Assalamualaikum Waalaikumsalam Kenapa tak ada visual? Tak ada visual? Uh, -uh tak ada gambar, tak suara you je Eh, <laughs> hey, air okay nampak you Ah, I tak nampak kenapa ya? I, I do not Sekejap, sekejap, sekejap Kenapa ya, tak nampak you Hmm, -mm, tak ada visual. Ni dah ada. Ha, -ha tak ada apa ya? Tak tahu. Ni ada tak ada? Ah, uh, I nampak I je, tak nampak you. Ha, dok tak Suara je nampak. Eh, suara je dengar. Eh. Muka you tak nampak. Kenapa eh? Okay, cuba ah uh, ah, uh, you left you, are uh, you leave you, you recross balik. I left, keluar balik. Ha, uh, recross balik. Dari dan request balik. Doktor dia malu kot. Dia hide kan muka dia. Dengan <laughs> suara dia. What story about right now? So many stories. Okay sekejap ya. Kita tunggu doktor request balik doktor. Okey. Nampak? Okey, nampak. Clear. Okey. Ah, okay. uh, sekalilah so doktornya, Dr. Zakro Razma. Terima kasih doktor So sudi uh, join live kita hari ini. Walaupun kasih baru jemput kan. Hmm. Okey. So macam mana situasi sekarang doktor? Kita masih 17,000 kes positif dengan 212 kematian. Uh, masih kritikal. <laughs> Pendapat pribadi saya masih lagi kritikal. Sebenarnya, jangan tengok dekat numbers. Kita kena tengok number yang kematian. Kita kena tengok tiga benda indikator pertama. Pertama adalah uh, number kematian. Kedua, number hospital admission. Ketiga, uh, ICU punya usage. ICU punya katil yang digunakan. Itu yang paling penting. Tiga indikator ni yang penting. Baru kita add on vaccination rate kalau kita nak kata untuk kita lebih tenang lah kan. Ha, so empat benda yang satu melibatkan sistem, satu melibatkan kita yang ni vaccination rate. Untuk kita betul-betul yakin bahawa kita dalam keadaan boleh tenang. Asal kalau kita nak kira number yang beribu-ribu, memang sampai akan beribu-ribu lemon lah sebenarnya. So adakah kan doktor rasa macam uh, numbers data positif case everyday tu tak berapa perlu kita tengok sangat lah sekarang? Kalau tanya personally, ya memang saya tak tengok sangat dah. Tapi kematian yang paling penting. Because the indicator, kalau kita nak tahu, uh, pasal one, once kita decide the COVID adalah endemic, maksudnya berada di kalangan kita, dah establish jangkitan, maksudnya kita kena ready untuk to live with it. Maksudnya hidup bersama dia. So kalau hidup bersama dia, mesti yang untuk kita rasa kita boleh hidup bersama dia, dia tak buat kita mati dan dia tak buat kita masuk hospital. Dua benda lah. Kalau dia tak buat kita mati Dan tak buat kita masuk hospital Maksudnya kita boleh hidup Bersama dengan dia Tapi kalau dia Duk membunuh Mengata lagi Dan banyak lagi Keluar masuk hospital Which is uh, Tak boleh lah kita nak hidup Bersama dengan dia Sebenarnya Faham Faham So kira okay, Tadi Saya ada tengok Live doktor pagi tadi uh, Right after Kita dengar Berita tentang Pemegian Allah yang rahmat Siti Sarah kan So hmm. doktor uh, Mengalirkan air mata ketika menyebut tentang kematian Allah yang rahmat kenapa kan? Apa yang buatkan doktor tersentuh walaupun doktor tak kenal dia saya rapat Tak pernah jumpa pun dia, apa yang membuatkan dia menjadi, membuatkan doktor tersentuh dia sebenarnya bila uh, kita lihat dalam tudik eh, sampai sekarang kita ada 66 orang ibu yang saya meninggal akibat covid senasib dengan Sarah senasib dengan Sarah tapi bila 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 saya lihat Sarah ni sendiri yang buat saya tersentuh adalah dia dan Syuib itu adalah satu organisasi. Satu yang bersama. Uh, kalau kita lihat daripada mula-mula uh, kehidupan mereka berkeluarga, uh, Syuib bermula dengan tanpa apa-apa. Tanpa apa-apa. Dan itu dinyatakan dengan jelas oleh Syuib dan Sarah yang mana mereka bina kehidupan itu tanpa apa-apa. Dan sampai sekarang kita tahu Syuib memang kaya-kaya. Jadi, sepanjang yang kita kenal Syuib dan Sarah, kenapa Allah mengangkat Sarah? Itu sebenarnya yang buat saya tersentuh. Kenapa Allah memuliakan Sarah? Pasal uh, saya memang biasa tengok orang mengandung, tengok orang bersalin, kematian, perkara biasa untuk saya lah. Boleh dikatakan begitu. Tapi ada orang yang boleh menyentuh hati kita. Jadi kematian Sarah uh, antara yang yang menyentuh hati saya pasal betapa suami dia memuliakan Uh, isteri dia bernama Siti Sarah ni. Dia sendiri sebagai suami memuliakan so, isteri dia sebagai Siti Sarah ni. Maksud apa pasal sentiasa bila saya renung balik saya terpandang bahawa ialah dia menerima syurab tak kala syurab tidak ada apa-apa. Dan sentiasa berada di belakang syurab wala apa pun berlaku. Dan dia pun uh, uh, wala apa, apa pun kes. Sama juga macam syurab pun berada belakang dia semasa dia meneruskan ingin buat comeback. Kan, uh, walaupun kita kata uh, Mungkin kita tak kenal Kita kenal dia sebagai seorang artis Tapi bila Allah nak muliakan Sebijik macam arwah Yus Jambu Yang kita lihat Bahawa dia mencari agama Bersedekah dengan banyak sekali Membantu kawan-kawan Kan, jadi Dan bila Lihat bila mengandung Mengandung ni orang perempuan sangat-sangat susah Saya tahu Mengandung sangat-sangat susah Pasal dulu saya minat nak jadi doktor ONG Mula-mula. Tapi bila medical school, saya tengok orang beranak, ya Allah ya Rahman. Lepas tu, bila dari doktor, saya rasa tak nak lah benda ni. Uh, macam, rasa bersalah tu tinggi. <laughs> tinggi rasa bersalah tu. Jadi, sebenarnya bila saya saya tengok kembali uh, keadaan dengan anak dia, sejarah dia, kehidupan dia, Allah memuliakan Siti Sarah pada malam Maizrah. Ma hari sebelum Maizrah. Ma Yang mana banyak orang, banyak orang kita tak perlu ingat Siti Sarah meninggal pada 9 hari bulan 8. Kita akan ingat dia meninggal pada hari sebelum mak hijrah. Hari penghijrahan. Sebenarnya yang mana? Uh, kalau kita lihat kena, kena saya teringat. Pasal kalau kita lihat Siti Sarah ada 4 orang anak. Dan anak dia kecil prematurity. Kan Allah taala uh, tak tahu keadaan sekarang tapi insya-Allah pasal baby tu lahir di di HSKM antara one of the best center untuk untuk baby-baby prematurity. Jadi insyaAllah bibi tu Afan Ayash kan InsyaAllah selamat InsyaAllah tidak akan mengalami apa komplikasi insyaAllah Tetapi kita bandingkan Pasal yang, yang kita kena faham Setiap kali seorang ibu dijemput Allah akibat Covid Kita ada mungkin 3-4 orang anak yang kehilangan kasih sayang ibu Dan macam yang saya cakap 66 ibu yang sebenarnya kehilangan nyawa akibat daripada Covid Maksudnya easily 66 kali 3 itu tak masuk lagi kalau jumlah sebenar kematian. Jadi Kena pandang data yang lebih, lebih besar Kerana Anak kehilangan ibu adalah satu benda yang sangat besar Kehilangan kasih sayang Bukan satu perkara yang mudah Bukan kita boleh kata Boleh tubuh patah Patah tubuh saling berganti Tak boleh Jadi Bila kita lihat Kehidupan Siti Sarah Dengan dia Dengan Syuabnya Yang Yang sentiasa diwar-warkan Dinyatakan Kan dia yeah beli motor Y Suku pun dia tunjuk, dia bergaduh, dia lari, dia, dia buat lari kena tinggal dengan Choep pun dia tunjuk. So, sebagai contoh dalam dia punya dia uh, inspirasi banyakkan uh, apa pasangan-pasangan muda kan? Exactly. So, tam, uh, Pas pasal bagaimana seorang wanita yang di kemuncak kerjaya memilih untuk berkahwin, tak kala bakal suami tidak ada apa-apa. Sedangkan pada zaman sekarang kita berfikir berapa lelaki tu ada dulu berapa lelaki tu boleh support, boleh support ke tidak yakinnya dia orang berdua ni pada pada rezeki Allah Taala bagi especially Shuaib mendidik seorang isteri dia dan yakin bahawa rezeki melalui isteri dan dan anak itu menyebabkan kita lihat mereka hidup dengan tenang dan diberi kemewahan Allah dan diangkat Allah dengan sebaik-baiknya ini kalau kita mempunyai fikiran itu yang role of account yang saya nampak pada Sarah dia dia menunjukkan bahawa dia buat apa saja untuk Shuaib apa saja. Uh, dan suami meredai dia dalam keadaan apa saja. Dan kita tahu uh, suami meredai isteri, isteri boleh meminta pintu-pintu syurga. Pilih pintu syurga. Uh, itu yang Allah Taala tunjuk yang, yang nabi sebut. Pilih pintu syurga. Lepas tu syahid lagi tak kala wabak, tak kala melahirkan anak. Akbar, Jadi benda yang dia kita tak sangka uh, kemuliaan itu di penghujung hayat tu So, kan malam sebelumnya saya dah cakap dah orang tanya saya berapa persentis sarah. Tapi dia kata masa tu 40% lepas tu dah naik 85%. Allah Alam tapi itulah Allah lebih menyayangi. Kadang-kadang uh, kita ni memang hamba je. Tapi yang buat saya sedih bila mengingatkan anak-anak kecil yang kehilangan ya. kasih sayang ibu. Dan eh. dia sendiri tak sempat tengok anak dia sendiri kan? Yang dilahirkan. Betul. Kan? Betul. It, terus tidurkan it, dan terus tidur tak bangun-bangun tidur tak bangun-bangun. Dan dia bukan salah seorang dia. Ramai pesakit saya pun sama. Ada pesakit-pesakit saya yang kehilangan ayah, usahama macam Sarah, kehilangan ibu. Nah, tapi rasa saya yang betul-betul menyentuh saya itu. macam mana Allah angkat dia, sikap dia, sifat dia yang boleh menjadi contoh pada akhir zaman ni kan. Semua orang mendang harta, benda. Uh, jadi dia memilih bersama dengan Syuib tak kala Syuib tak ada apa-apa dan bersama dengan Syuib sampai Syuib meredai dia. Eh tak senang tuan-tuan. Tak senang. Gig ledak lidah, tergigit ni perkara biasa. Tapi untuk mendapat kemuliaan tahap gitu uh, bagi saya satu satu contoh yang yang akan dikenang lah. Yang akan dikenang. Dikenang sebenar-benarnya. Pasal bagi saya uh, itu yang saya tersentuh. Saya tersentuh kat situ. Okay, doktor, ah uh, kalau yang melibatkan uh, ibu mengandung yang post covid adakah kita, uh, uh, setengah kes boleh uh, ibu tu boleh membuat pilihan untuk menyelamatkan anak atau ibu atau ah mah doktor sebab ada kan macam doktor tadi ada orang kata ada lelaki ada suami yang call doktor kata boleh tak kalau saya nak suruh isteri saya gugurkan je anak tu untuk selamatkan ibu ada pilihan ke macam tu doktor dia begini, sebenarnya uh, ke, dia kalau nak dah, dah nak hamil masa COVID ni bukan isu yang besar. Uh, kalau kita lihat ramai je orang yang mengandung dan selamat tanpa ada apa masalah. Cumanya bila perempuan itu mengandung, dia akan mengalami tiga benda yang besar. Pertamanya, dia akan mengalami kenaikan berat badan. Dan berat jadi naik kan. At least boleh sampai 12 kilo sepanjang kandungan. Jadi automatically dia akan terpecah oh, obes lah. Risk factor yang tadi ob, untuk orang biasa tu dia obes, dia akan berat badan dia naik paru-paru workload meningkat paru-paru punya kerja terhadap pasal dia kena survive untuk diri dia dan untuk baby so load kepada paru-paru juga meningkat load kepada jantung juga meningkat kepada uh, pasal dia kena pump kepada baby dan juga uh, diri dia sendiri jadi bila ibu mengandung sebenarnya dan ibu mengandung juga mengalami uh, immune system yang akan uh, compromise dia punya immune system dia akan terjejas sedikit sebanyak. Jadi apa yang berlaku, sekiranya dijangkiti COVID, sebenarnya yang paling penting adalah pencegahan itu sendiri. Pencegahan ini, seharusnya diberikan vaksin. Awal. Tanpa peduli. Awal-awal dulu, memang kita kata 14 minggu. Tapi sekarang punya re latest recommendation, tak sebut dah pun. Anytime. Vaksin. Tapi, tadi saya tengok rutin utama, masih lagi nak bincang nak bagi, nak bincang. Masih nak bincang. Lepas ha, lepas Siti Sarah mati. Ha. saya dengar tadi uh, timbalan kewangan apa? Uh, timbalan uh, ketua pengarah Menteri Kesihatan. Uh, uh, untuk buat wa kepada ibu bapa. Kenapa benda ni tak dilancarkan seawalnya? Hanya kan sebabkan dah dengar kes Siti Sarah macam ni baru Ah, ha, itulah penyakit kita. Dia kena celebrity. Siti Sarah mewakili betul. semua perempuan. Betul. Kalau tak, tak 60 Kalau tak orang tak peduli pun ha. dia ha -ha. kena ada wife VIP yang meninggal. Terangkan. Kes Ketulah. ni dah banyak pun berlaku sebelum. Dah banyak. Ah. Sampai Julai, 66 orang perempuan yang mengandung meninggal. Ada di kalangan itu staff nurse, di kalangan itu ada doktor, di kalangan itu ada orang awam. Tapi tak melibatkan selebriti ataupun uh, VIPs. Jadi, uh, Allah Ta'ala ambil Siti Sarah untuk bantu orang perempuan yang lain bernama yang sama. Tak ada pun istilah tuan-tuan, 14 minggu onwards. Tidak ada pun permulaan sahaja tapi data dah menunjukkan selamat pun. Jadi sebenarnya mengandunglah, tapi vaksinlah sebenarnya. Okey. Kalau dah vaksin, katakan tak divaksin, tak kena vaksin macam Sarah dia, dia ambil first dose. Saya dengar dia dah ambil first dose pun. Uh, tak sebenarnya tak, dia ya, dah ada live chute dia tak ambil langsung tak sempat ambil langsung. Chute tak, tak sempat ambil first dose. Uh -uh. Ha. first oh sebenarnya first dose. Sarah uh. tak sempat ambil. Sebab hmm. itu yang berlaku sepatutnya Sarah disuntikkan suntik sekali. Saya tak tahu algoritma mai sejahtera ni. Okey, tak apalah. Kalau katakan dia jangkiti, dia jangkiti, pasal tu bila dah masuk dalam jangkiti, ibu itu sendiri adalah golongan yang berisiko dah untuk mengalami komplikasi. Pasal jantung mereka dan paru-paru tu bekerja lebih kuat daripada biasa. Alright. Jadi, sekiranya uh, yang masalah yang berlaku adalah kepada pregnancy yang mula towards the end, macam Sarah, 20 lebih ke atas. Pasal awal-awal tak terasa pasal beban pada jantung dan paru-paru tak kuat. Tapi bila sampai ke uh, 24 minggu, 25 minggu, dah rasa senak, dah rasa mengah, tak tanpa COVID pun dah rasa mengah begitu, dah rasa sakit belakang kan. Uh, uh, yang umur tambah-tambah bila dah sampai uh, menghampiri 30, 35 uh, contoh itu lagi lah dah lagi mengah. Jadi adakah apa decision kita? Sebenarnya bagi doktor, selagi ibu boleh tahan, kita akan takkan buat apa-apa terhadap dia. Pasal apa baby boleh survive keluar daripada rahim seawal 24 minggu. Ha, baby tapi boleh kalau keluar. Tapi tak ada effect pada baby tu walaupun uh, ibu yang melahirkan tu positif ya. Uh, baby anta antara antara dan ibu sekiranya ibu dijangkiti, baby tak dijangkiti. Bagus ya coronavirus dia tak merebak melalui salur darah. Alamaknya. Dia tak merebak. Okay. Ha. Dia dia mesti keluar baby tu maksimum baru boleh jangkit. Tapi kalau Vertical transmission maksudnya melalui tali pusat tidak berlaku. Uh, proses kelahiran dia tak macam uh, apa rubella sebagai contoh atau chicken pox yang boleh bila baby, mak, mak dijangkiti boleh pindah kat baby. Uh, tapi coronavirus tidak. Coronavirus baby kena keluar, mak cium baru kena. Kalau mak tak cium, baby tak kena. Jadi uh, sekiranya uh, macam baby ni dijangkiti, eh baby dah, baby kandungan itu 24 minggu ke atas dan Sekiranya mak kompromis Mak kompromis macam mana? Mak kompromis macam Sarah Arwah Sarah Dia menurun Menurun Sampai kat 50 tu doktor cuba bertahan lagi kan Kat 50 baru doktor intubate Dekat 50 baru doktor intubate Maksudnya doktor uh, tidurkan dan masuk kepada mesin Untuk decide keluarkan baby Kenapa? The decision adalah Sekiranya tidak keluarkan baby juga Dia pun akan ada masalah jadi sebenarnya pasal pernafasan dah sempit, jadi kalau kita keluarkan baby, baru pernafasan paru-paru tu boleh ada ruang lagi untuk expand. Itu sebenarnya supaya ada ruang lagi untuk bernafas. Kalau tidak, perut akan menekan. Perut akan menekan paru-paru. So, bila kita riliskan perut, so mak boleh, paru-paru mak boleh di-expandkan. Itu sebenarnya. Tapi, uh, decision untuk kalau kita kata, uh, selagi baby dalam perut, kalau mak boleh tahan, kita takkan ambil apa-apa action. Pasal tempat terbaik untuk baby adalah di dalam perut ibu sendiri. Sehingga 9 bulan. Sehingga 9 bulan. Pasal kalau baby keluar, uh, macam contoh lebih awal baby tu keluar, kata 24 minggu sampai 28 minggu, berat 500 gram sampai 700 gram. Baby terdedah dengan bermacam-macam masalah komplikasi yang lain. Jangkitannya, matanya tak matang, otaknya tak matang, paru-parunya tak matang, jantungnya tak kuat, perut pun tak kuat. Jadi banyak benda. Tapi of course lah, Uh, kalau kita kata perubatan kita dah maju, dah dah dah, dah ke hadapan. Uh, kebanyakannya insyaAllah kalau berat 700 ke atas, uh, um, ber, uh, berat baby dan juga uh, size saiz baby, eh, saiz baby 700 gram ke atas dan kandungan itu lebih daripada 26, 27 insyaAllah ok. So, uh, provided masa keluar tu baby kuat lah insyaAllah. Uh, tapi kan Dr. yang saya pelik sikit macam tadi dalam live Q&A dia ada cakap yang uh, masa dia orang first uh, dapati positif tu, dia orang satu family tu masuk Sarah hanya kuarantin di rumah. Uh, ada hmm. kawan saya, dia uh, pregnant juga, dia ada asma. So dia dibawa ke Maib sebab uh, takut risiko ibu mengandung lah kan. Tapi hmm. memang memang uh, sekarang tu memang kalau kata uh, pregnant lady dia tak kira sebagai risiko tinggi ke? Kenapa Pre memang Wallah ta'ala alam, pasal sekarang ni keadaan sangat tak terkawal. sebenarnya di di Selangor dan wilayah ma'ib tak cukup, hospital tak cukup private hospital tak cukup jadi sebenarnya selagi uh, stage 1, stage 2 stage 3, sebenarnya boleh dimonitor lagi di rumah, macam kes Sarah sebagai contoh, sebenarnya memang boleh monitor di rumah sampai menunjukkan simptom sesak nafas, uh, ataupun Uh, mengah yang kuat tapi kena do doktors uh, atau doktor yang in charge atau pegawai-pegawai uh, kesihatan yang in charge mesti sentiasa berhubungan dengan pesakit uh, walaupun lalu depan rumah make sure patutnya lah sepatutnya begitu make sure pesakit pasal takut nak jumpa kan takut covid And make sure pesakit boleh menyatakan well being dia punya keadaan dia sihat bercakap makan itu sebenarnya Dan intervention Perlu dilakukan dengan cepat lah Masalahnya Covid ni Dia deteriorate Dengan cepat Dia Bila dia masuk Dia nak Dia nak Merosot tu dengan kadar yang Tak dipikirkan lah Kita ingat dia okey, Tiba-tiba dia collapse Haa Kat Cik Im cakap tadi Mula-mula uh, Masa dia uh, First Sarah uh, Dia orang ada check, Dia orang ada apa Oximeter So the chat dia tu uh, Sarah ada bagi tahu dia yang uh, oksigen dia turun dalam 94 macam tu lah tapi Syuk kata alah still okay lah benda tu. So ni bukan kita nak menyalahkan mana-mana pihak ataupun kita nak jadikan kita aktiva untuk kita juga nanti kan so lebih berhati-hati. Hmm. Adakah kalau kita dibawa uh, di bawah awal akan meningkatkan uh, kemampuan tak atau, atau, ataupun memang itu adalah serangan COVID-19 memang memang akan serang secara cepat Tidak pola apa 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 yang berlaku adalah uh, keadaan itu kita panggil happy hypoxia tapi 94 okey okey lagi. 94 tu masih okey lagi. Cuma dia kena cepat alert ke kan? ha siapa-siapa so, masih lagi okey. Pasal pasal macam macam uh, arwah Sarah dia masuk dalam HOKM pun lepas 2 hari kan baru diintubate kan? Ah uh, Jumaat di, uh, Jumaat dia masuk, di masuk di terus ICU saya. Uh, dia, pas, uh, dia pasal dia perlukan oksigen, dia stage 4. Jadi ha. sebenarnya, uh, tapi di-intubate hanya kemudian. Pasal tu dalam kes COVID ni, dia agak agak uh, judgement kita, doktor sendiri pun, dia dia nak tengok keadaan pesakit. Pasal dalam COVID ni, dekat dengan kita punya happy hypoxia. Oksigen rendah pun kita masih lagi rasa okey. That's why, uh, dia orang boleh nak bercakap lagi, uh, boleh nak berhubungan pasal lagi, kita. boleh... Uh, itu ini yang yang pelik sikit pasal pasal COVID ni dia ada keadaan yang dipanggil happy hypoxia tu. Dalam banyak keadaan kalau dah 70% pun kita dah lemas dah. Tak boleh nak <guluh> mesti dah macam tu dah. Tapi dalam keadaan uh, COVID ni sampai kadang-kadang 50 60 baru bar baru keadaan makin mengah kan. Tapi dekat 80 tu masih lagi be boleh bertahan, boleh bercakap, boleh kata nak melawan lagi kuman. Macam uh, uh, tiga, um, minggu lepas juga sahabat saya umur 35 tahun lelaki ada anak tiga orang. Dan baru dua hari sebelum tu kita bercakap dalam grup dia kata dia okey, tak ada apa-apa. Tiba-tiba besok dia dah tak ada. Ha, jadi dia ini masalah dekat COVID ni. Dan dia so dia itu pasal sebaik-baik untuk COVID adalah mencegah. Bukan merawat. Merawat dia tu adalah satu benda yang menakutkan even kepada frontliner. Lam, takut lambat kan? Uh, takut lambat. Pasal kita kita rasa begini tapi dia jadi begini. Kita rasa dia okey, sebenarnya dia tak okey. So indikator kita apa? Kan, eh, indikator kita oksigen. Eh nampak masih lagi okey. Uh, masih masih boleh bercakap, tiba-tiba besok dah drop dead. Tiba-tiba dah uh, tak dia. Uh, jadi kat sini yang uh, sepupu saya sama juga. Sepupu saya pun meninggal umur 39 di Hospital Lampang. Malam sebelum dia meninggal, dia boleh telefon semua orang. Uh, cakap uh, telefon bapak telefon mak telefon uh, telefon mak telefon bapak dia hmm. telefon isteri dia uh, cakap dia akan dituduhkan besok pagi pasal dan mengah. Ah ha, ini kita panggil elective intubation. Elective maksudnya bukan ada emergency lah. Kita plan, doktor plankan, doktor nampak okey boleh stable besok pagi lah kita buat. Macam tu. Tapi besok pagi itulah dia tak dia. Nampak tak? So the judgement tu dia jadi dia jadi variable. So ini yang doktor kalau boleh tak nak benda ni berlaku dia biar-biar kita tak perlu merawat lah. Merawat ni satu benda yang menakutkan dan mengerikan. Uh, Okey, doktor ada orang tak ada tirah tanya. Nak tanya kalau ibu mengandung, dah lengkap dua dos vaksin, ada risiko tinggi lagi tak untuk dijangkiti? Dijangkiti adalah benda yang pasti. <laughs> Almost pasti. Pasal bila kita kata COVID ni, uh, COVID ni dah berada di sekitar kita. Mungkin kalau saya kita check pun, kita mungkin positif. Tetapi, Uh, apa yang berlaku adalah Macam mana kita uh, Nak prevent komplikasi Pasal itu Vaksin itu punya tujuan Adalah untuk mencegah Komplikasi Terhadap jangkitan COVID Dia tak mencegah jangkitan Mencegah jangkitan dengan maintain SOP duduk kat rumah Itu mencegah jangkitan uh, Vaksin mencegah komplikasi Kita boleh dijangkiti Tapi kita tak mengalami komplikasi Sekiranya kita boleh pergi ke stage 4, stage 5 tapi akibat dia jangkiti dan kita dah divaksinkan mungkin kita setakat stage 1 mungkin demam biasa sekadar demam sesemua sikit pasal coronavirus memang dikenali sebagai common flu sebelum-sebelum ni sebelum COVID-19 ni coronavirus memang menjangkiti manusia sebagai sesemua biasa kat budak-budak selalunya ha, tapi sekarang dia agresif pasal dia new variant new Uh, novel lah, novel coronavirus itu pasal selagi dia tak establish selagi dia tak complete dia punya mission, uh, dia akan terus menjangkiti kita semua So ada tak ada perbezaan uh, risiko antara first trimester dengan third trimester ke, ataupun ada tak macam fasa-fasa kami lah yang macam kata uh, mesti okay ataupun lepas beberapa bulan baru risiko tu tinggi ataupun salangan tu anytime untuk ibu mengandung? serangan boleh berlaku anytime tapi cuma cumanya sekiranya awal pregnancy first trimester selalunya workload badan masih, masih belum berlaku lagi first trimester selalu orang perempuan dia dalam keadaan hilang saya <coughs> kata kau pula tiba-tiba <coughs> uh, <coughs> orang perempuan <coughs> orang perempuan ni dia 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 mungkin baru muntah-muntah uh, saiz kecil lagi kan macam 9 bulan eh, 9 minggu baru Uh, baru setakat hentung aja. 8 minggu, uh, 12 minggu pun baru ada heartbeat uh, daging yang tak ada apa. So, burden pada badan tak ada lagi. Uh, jadinya kalau kalau nak berlaku komplikasi akibat pregnancy itu sendiri tidak. Tapi of course COVID boleh attack dia sebagai normal punya badan lah. Masih lagi terdedah kepada komplikasi yang lain. Cuma ni kalau kita kata direct effect akibat daripada pregnancy itu tidak. Tapi bila masuk ke second trimester, third trimester bila badan dah mula Uh, berubah kepada pregnant lady punya badan, fisiological dah mula berubah dan takes changes, uh, itu yang menyebabkan komplikasi yang lebih tinggi. Dia pasal bila orang perempuan ni mengandung, pasal daripada kecil 45 kilo atau dia boleh naik sampai 60-70 kilo kan, contohnya masa mengandung. So imagine, dia jantung pun sama, besar, dia paru-paru pun sama, terpaksa membesar, otak, pituitary gland pun tak sama. Semua organ menjadi membesar pasal dia pasal load untuk baby. Pasal tu, bila berlaku je, tapi salur darah tak berubah. Salur darah masih lagi sama. Saiznya. So, kerana COVID ini mengganggu salur darah pelayaran semua sekali, kerana berlaku keradangan, menyebabkan komplikasi tu lebih tinggi kepada ibu-ibu uh, mengandung. Ada tak uh, perbezaan jenis-jenis vaksin yang paling memberi perlindungan paling tinggi kepada ibu hamil ataupun semua vaksin sama je untuk ibu mengandung dan cakap kayangan pula sebenarnya uh, kalau kita nak tengok dari segi series lah series untuk vaccination schedule ni memanglah mRNA mungkin one of the best untuk pregnant lady uh, mRNA maksudnya uh, Pfizer uh, sebagai Pfizer atau Moderna sebagai first line untuk vaksin tapi sebenarnya di UK pun dia orang bagi AstraZeneca. Tak ada masalah pun. Sinovac pun diberi. Uh, cumanya dalam melibatkan Delta variant especially. Maksud sekali kita sebut Delta variant. Uh, memang nak tak nak kita kena akui yang betul-betul confirm against Delta variant adalah mRNA vaksin iaitu Pfizer dan Moderna dan juga AstraZeneca berbanding dengan Sinovac. Sinovac ada kilaf sikit. Ada yang support, ada yang tak support. Jadi uh, kalau tanya saya yang sebaik-baiknya cucuk Uh, apa yang ada tak kisah pun tapi temalah sebaik-baiknya mRNA vaksin yang ni Pfizer cumanya dekat sini bel belah uh, KKM masih lagi tak advance masih lagi tak review protokol masih lagi kata 14 minggu 14 minggu 14 minggu sedangkan ah nampak 66 orang dah meninggal itu yang meninggal kita tak sebut yang tak meninggal tapi ada komplikasi sebagai contoh so benda-benda begini yang perlu di highlightkan supaya rakyat faham kerana Siti Sarah menjadi asbab semua orang tahu oh ramai rupanya perempuan meninggal bayangkan sebelum ni kita tak tahu kita kata oh dia meninggal 320 meninggal 212 meninggal tapi berapa ramai orang yang sebenarnya ibu-ibu yang meninggal kan kalau kita kata oh 66 yang meninggal men meninggal semasa penghujung hayat pasal itulah yang paling penting pasal dibebani oleh mengandung itu sendiri dah satu beban lepas tu dijangkiti dah satu beban Lepas tu kena keluarkan baby dah satu beban. Kemudian nak ventilate lagi ibu tu lagi satu beban. So, tak mana lagi rahmat Allah Ta'ala nak bagi. Tak mana lagi kesusahan itu tak memang kalau tak kala dia cucuk duri pun diampunkan dosa, ini kan pula lah. Kalau tahap begitu ni orang perempuan terpaksa tanggung, pasti, pasti syurgalah insyaAllah. Selagi uh, reda suami tu ada insyaAllah. Okey tapi doktor uh, setakat ni yang kita tengok laporan pada KKM uh, setakat ni jumlah dos untuk second dose uh, rakyat Malaysia baru 8.8 juta. So kita nak kena tunggu 50% uh, percent, kan daripada population kita untuk memulihkan kita hidup secara normal baru. Tapi yang masalah sekarang kita masih ada golongan yang anti-vaksin. So apa pendapat doktor? Macam mana nak mendidik mereka? macam mana kita nak capai immunity ni kalau masih ada golongan yang macam ni? Golongan anti-vaksin tak seramai itu pun. Mungkin saya boleh kata dalam lingkungan maksimum pun 10% kot. Pada pandangan saya lah. Saya tak tahu real data. Eh, cumanya, diorang ni memang uh, I have nothing against the anti-vaksin. Cumanya dalam keadaan keadaan pandemik, keadaan orang mati kiri kanan depan belakang tau. Di FB memang mati, mati dan mati hari-hari kita tengok benda tu yang dikongsikan uh, di whatsapp pun sama jadi sebenarnya kalau kita nak kata because hujah yang sentiasa dipakai adalah cocok vaksin pun dijangkiti memanglah cocok vaksin bukan untuk mencugah jangkitan cocok vaksin untuk mencegah komplikasi macam kita kata dah kena uh, kena influenza tapi dah cocok influenza tak ada demam dah cocok uh, dah cocok chickenpox vaksin kena juga chickenpox tapi naik 2 3 ketul sahaja berbanding dengan macam kakak kuru sebagai contoh samalah dalam kes uh, coronavirus ni kita tak mencegah jangkitan kita mencegah komplikasi dan pada masa yang sama pula pemahaman diorang ni bila cocok vaksin tu berlaku macam-macam komplikasi uh, ada sakit begini ada sakit begitu masalahnya yang menyampaikan ni pula tak jelas bila kita bagi vaksin apa yang kita bagi kita bagi partikel virus tu sendiri jadi ada memang adalah efek yang menunjukkan umpama badan tu berperang dengan virus tu sendiri tapi taklah risiko dia setinggi uh, kena covid sebagai contoh kalau kena covid 100 pesakit kena covid 100 ada masalah pulmonary uh, embolism pasti paru-paru akan kena cuma teruk atau tidak uh, dalam kes cocok ataupun darah beku kalau 100 pesakit covid uh, diperiksa semua ada darah beku sama juga sama ada teruk atau tidak tapi dalam kes vaccination covid yang kena adalah satu per seratus ribu. Kematian. Kalau kita nak kata kematian akibat vaksin. Oh, orang cakap dekat dekat Malaysia ni ramai lagi ramai juga yang mati dunia dunia. Dia ada kod kat saya. Dekat dekat US saja 44 40 uh, beribu yang ada masalah tapi at least ada a ribu uh, 4000 ke 5000 yang mati akibat vaksin. Tapi harus diingat 190 180 ke 190 juta rakyat US dah dicucuk pun. Sebagai contoh, jadi kat mana kita nak? Yang penting kalau kita nak nak masih nak nak berbalah akibat nak cucuk tak cucuk nak cucuk. Tak nak cucuk duduk diam-diam. Jangan ajak. Jangan ajak orang lain. Jangan merosakkan orang lain. Pasal bawah Ah ha, bawa dakiah. Pasal ada orang dia kena bekerja. Dia kena keluar. Dan dia dijangkiti. Kalau kita kaya, orang kata kat saya lah, eh, Dr. Bill Gates tak cucuk, Dr. Bill Gates bilioner, dia telefon semua orang hantar. Entah-entah semua adalah rumah dia uh, sanitize. Kan? Kita, kita ni kena keluar. Keluar, cari makan, jumpa orang, uh, bekerja. Dan kita nak samakan kita punya level dengan Bill Gates. Agak-agak lah. -agak, Macam buah durian Musang King dengan uh, dengan, dengan durian Belanda. Dan dengan kampung. Tak payah, tak sama level dengan durian pun. bawah lagi. Tak sama level durian pun. Sebagai contoh. Jadi, benda tu yang kita tak faham. Kalau kita nak samakan semua level sama, kita tawakal lah. Tawakal yang paling penting. Kalau kita tak nak bertawakal, tak nak usaha, dan kita berserah, kita akan zalim pada isteri kita. Yang isteri akan zalim pada suami. kemudian zalim pada anak-anak. Pasal kematian akibat COVID adalah kematian yang boleh dicegah. Walaupun kulu nafsin za'iqatul maut, tak boleh kematian itu akan datang. Tapi by theoretical, penyakit yang penyakit ini adalah penyakit yang boleh dicegah. Jadi Sekiranya kita dinakiti, kita meninggalkan anak yatim, kita meninggalkan balu, kita meninggalkan duda, kita meninggalkan anak-anak yang hilang kasih sayang ibu, hilang kasih sayang ayah. Ha, semudah tu, budak-budak ni nak kena membesar tanpa ayah dan ibu. Bayangkan anak syu'ab, empat orang. At least syu'ab kaya. Tapi ada orang yang tak mampu. Betul tak? Syu'ab dia beri kemewahan, Alhamdulillah. Ber, dia, dia bersama kehidupan dia dengan saya, dia beri kemewahan. Tapi ada orang lain yang tak mampu. Yang ha, lepas tu anak akan terabai Imagine 20 tahun akan datang anak ni terabai sebagai contoh. Jiran kesian 3 hari je. 3 hari je kita kesian. Lepas tu kita tak tanya khabar dah. Betul. Ha, kalau kena pula suami yang meninggal tinggal anak lelaki, anak perempuan semua, cucu anak perempuan. Mau tiba-tiba sibuk nak tanya pasal faraid. Dia bukan sibuk nak tanya besarkan anak cucu ke, anak saudara ke tak. Tanya faraid dulu yang dia akan tanya. kadang keadaan pandemik itu yang menjadi menjadi uh, Factor Punca. ah ha, faktor. Dia tak fikir nak besarkan anak ke, besarkan cucu ke, besarkan anak darah ke. Tak, tak, tak. Farahik. Ha, ini pengalaman saya sendiri. Saya tengok pasakit saya laku berlalu benda yang sama. Ha, bila ter kehilangan bapa, ha, isu yang timbul faraid dulu. Nah ha, ini of course lah. Ini dalam kes Fakta tidak begitu. Tapi majoritinya begitu. Takut orang-orang lain kan yang mungkin tak ada apa uh, kekayaan kemampuan seperti syuib betul kan? ha. yang nak besarkan anak yang tak senang mata. betul jadi benda beginilah yang sebenarnya tapi memang ada orang telefon saya doktor saya wasai baru check positif 8 minggu patut tak saya gugurkan Allahu akbar Allah taala dia tak bagi silap dia bagi nyawa pada rahim perempuan ha. tu dia bagilah itu hak dia kita hamba kita continue kita terima kita jaga diri kita Uh, pasal tak kala orang perempuan tu mengandung, dah bermulalah episod-episod syurga. Episod-episod -episode pahala. Sebagai contoh. Jangan nak minta benda lain. So orang lelaki kena faham. Jangan ada pula hasut. Jangan cocok vaksin. Kalau cocok vaksin nanti gugur. Ada pula yang pencucuk. Doktor pun tak faham. Ada doktor pun tak faham. Uh, dah, dah dicocok vaksin takut baby jadi cacat. Minta pergi gugur. Ada saya dapat feedback daripada kawan-kawan saya. Dia refer untuk digugurkan pasal lepas dia cocok vaksin. Ini pun spoil juga doktor-doktor ni. Yang tak dapat pemahaman yang betul. Ha, uh, ilmu ni tak sampai uh, untuk memprotect orang perempuan. Jadi Sarah menjadi contoh untuk semua orang memperbaiki keadaan. Kita tak Muka nak lagi mata, the next. Kita mata kita kan bahawa senyum. Betul. Kita lady pun antara yang berisiko bukan setakat orang tua ataupun frontliner ke kan. Betul. Tapi kenapa, betul. kenapa tak, kenapa tak uh, KKM uh, men, apa terusnya membuat vaksinasi kepada ibu yang disahkan hamil masa first visit dia dekat klinik kesihatan ke? Itulah pelik. <laughs> Saya pun tak nak komen. Saya pun tak nak komen. Pelaksana. Nak laksanakan paling mudah pun. Alang -alang paling mudah. Seharusnya senang berlaku kan? Tapi tak berlaku. Pasal apa pun nak bincang? Penyakit pun nak bincang ni, birokrasi ni, tak patut berlaku dalam peperangan. Sebabkan COVID ni tak tunggu p... kita nak bincang. Tak tunggu, tak tunggu masa untuk serang kan? Kenapa perlu ambil masa ambil nyawa? Mempertaruhkan nyawa tu lagi banyak, lagi lama. Itu yang tak faham. Betul? Saya pun tak faham. Saya bercakap dengan kawan-kawan saya ONG pun, dia pun tak faham. Kalau ikut, dia orang, kawan-kawan saya ONG specialist, terpaksa menulis surat, suruh dicucuk. Surat sokongan untuk dicucuk. Itu je kerja dia orang sekarang ni. Nak make sure pesakit-pesakit dicucuk. Pasal, kebanyakannya tak nak Uh, tak nak diberi cucuk ha, tak nak uh, ke klinik <laughs> macam pusat PPV tak nak bagi tak nak bagi nama naik tak nak bagi nama naik tak nak bagi nama naik tak nak bagi saya pun tak tahu kat mana isu timbul tapi itulah sebab Siti Sara ni untuk memprotek orang jiwa orang perempuan di Malaysia ni katnya supaya membuka mata eh we are doing wrong lah kita buat salah ni kita buat salah ni tapi sebelum itu ingat sebelum Siti Sara bulan Julai sampai bulan Julai 66 nyawa sampai hari ni kita tak tahu 66 nyawa ibu terkorban sebelum Siti Sarah sampai bulan Julai lah. Sebab eh, ha, data kedi... kematian yang di apa uh, ditunjukkan, ditunjukkan dia tak tunjuk pun siapa yang meninggal kan. Orang tua atau ke ataupun mengandung pun so tak tahu daripada kematian golongan yang mana sebenarnya. Betul. Sama macam yang kes di Sabah yang seorang staff nurse tu meninggal akibat konon tak cucuk juga masa yang outbreak gila-gila kat Sabah tu dia meninggal. Dia jaga hospital. Uh, nampak? Tak ada pun apa dapat? Sebagai contoh. Sedangkan kalau dah kita kata dia berisiko, kita tak nak cucuk dia, tak payahlah letak dalam hospital. Sebagai contoh, tak kena kerja juga. Kadang doesn't make sense. Benda-benda uh, begini berlaku lah sebenarnya. Uh, perlu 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 alert. Uh, masyarakat kena alert, kena kena tahu hak, kena kena faham, kena pasal COVID ni kena peperangan bersama. Penyakit nak kata perang seorang-seorang tak boleh. Uh, kita je yang mendiktik tak boleh Pasal tu saya bising daripada macam orang kata daripada, daripada tahun 2019. Saya mula bercakap COVID daripada 2019. Dan tak berhenti sampai hari ini. <laughs> Pasal bagi saya benda ni adalah preventable. Boleh dicegah. Demi melindungi bangsa kita. Tak boleh tengah kan sebab COVID ni dia bukan tunggu masa nak datang ke tunggu masa nak apa mana-mana. Dia akan serang anytime. Betul. Kita. Okay, doktor juga pada kanak-kanak. So kan macam dulu masa yang first saya pernah interview doktor, doktor pernah cakap yang COVID punya uh, sifat dia tak dia tak berapa gemar kepada paru-paru yang tak matang macam kanak-kanak kan. Tapi sekarang hmm. dah ada serangan ke atas kanak-kanak juga. So okay. macam mana doktor? Permula, permulaan kan? permulaan COVID memang tak minat sangat kanak-kanak. Permulaan COVID eh maksudnya yang Wuhan. Wuhan original punya. Tapi bila dia pergi kepada beta beta ni adalah uh, UK UK variant UK variant menunjukkan kegarangan UK variant dia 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 jangkit kanak-kanak jangkit kanak-kanak dengan kadar yang lebih cepat akan tetapi dia senang berjangkit kerana sifat kanak-kanak tu pun bergerak dengan tinggi jadi dia senang berjangkit cuma ni sama juga kadar kematian tak tinggi tak tinggi melibatkan UK variant tetapi dia melibatkan komplik komplikasi berkaitan dengan selepas jangkitan yang dipanggil multi Inflammatory Secondary to COVID. Dia buat serangan jantung kemudiannya, lepas 2 minggu, 3 minggu lepas habis, tiba-tiba boleh kena serangan jantung. Itu yang berlaku. Dan so, dia dia berubah kepada yang, uh, yakni uh, Brazil variant, uh, yang juga dikenali kalau tak silap saya, Gamma uh, kalau tak silap saya, kalau, kalau berkos lambda adalah Peru. Uh, kemudiannya, uh, yang satu lagi adalah Delta yang juga menjangkiti kanak-kanak. Ha, bila dua ini, dia hentam je. Ha, bezanya, di kanak-kanak, boleh menjadi RTK negatif, PCR negatif. Ha, ini delta variant. Ini agak lagi menakutkan. Pasal, dia datang, perangai, sakit, demam, cirit, jantung, semua ada, paru-paru kurang sikit, pasal dia pass through paru-paru. Dia pass through, kita punya center kat sini, menyebabkan, bila budak tu demam, cirit semua sekali, dia masuk dalam proses viremia ataupun virus dalam badan. Jadi budak-budak ni akan demam panas, cirit birit aa, uh, ataupun uh, sakit dada, serangan pada jantung. Tapi PCR dan RTK negatif. RTK antigen swab boleh negatif, PCR pun boleh negatif. Pasal apa? Pasal dia melalui, dia lepas kita punya entrance ni dengan kadar yang laju. Jadi nak tak nak, pasal tu bila kita sekarang kita lihat. Pasal evolusi jangkit virus, virus dia akan evolve, mutasi dan berlaku, mutasi dan mutasi dan mutasi dan mutasi dan mutasi, dan mutasi sehingga whole population dijangkiti atau divaksinkan. Maksudnya kalau Malaysia, uh, kalau kita tak boleh ambil Malaysia, kita ambil uh, population dunia 7.5 billion, So to date baru 200 juta. 220 juta mungkin yang dijangkiti. Jadi uh, vaksin dalam 3 billion uh, so-called dah di, di, didaftarkan. Banyak lagi ruang untuk virus ini bermutasi dan bermutasi dan bermutasi dan bermutasi sampai capai matlamat dia. Jadi nak tak nak, keyword untuk pencegahan hanya ada dua. Iaitu pergerakan, mobiliti dan juga perkumpulan. Dua sikap manusia ini yang menyumbang kepada penyebaran atau penularan virus ini. Tak kisahlah sama ada coronavirus ke, influenza virus ke, rhinovirus ke. Kalau kita lihat sekarang ni budak-budak duduk kat rumah, mana ada budak-budak semua batuk. Sihat je diorang. Semua sihat. Tak kala kita buka je sekolah, semua ni akan bertemu kembali, perkumpulan tu berlaku. Jadi, bukan setakat coronavirus akan bertemu, semua virus balik akan berkumpul dan disebarkan kembali dalam masyarakat. Ha, jadi, dan kemudian mak bapak pula berkumpul pula tempat kerja. Berkumpul pula tempat meeting, bertumpul pula dekat masjid mall. ataupun rumah ibadat, berkumpul pula dekat the mall, berkumpul pula dekat restoran. Ha, jadi perkumpulan ni akan berlaku kembali. Ha, jadi kalau kita nak cegah, hanya dengan dua jalan ni. Cegahan ni memang merasa mengkawal pergerakan dan juga kawal perkumpulan. Itu je key dia. Okay, nasihat doktor kepada ibu-ibu di luar sana yang merancang untuk hamil ketika pandemik ni atau yang sedang hamil? Dia dia sebenarnya pada pandangan saya lah. Jangan jangan takut Eh? Kalau katakan ada ada yang orang mesej saya, doktor saya kalau saya nak tunggu lepas habis pandemik dah tua lah saya, contoh pasal betul lah ha, takkan habis, jadi sebenarnya prepare, prepare dia sama, prepare dia pertama sekali orang perempuan kita, kalau rasa preparation untuk mengandung, amalkan macam biasa dah hidup sihat, makan folic acid, kemudian makan vitamin D. Pasal 75% orang perempuan di Malaysia mengalami kekurangan vitamin D. Uh, you all semua boleh Google vitamin D in COVID. Uh, Google je vitamin D in COVID. Memang kekurangan vitamin D menyebabkan komplikasi yang sangat tinggi bila meli melibatkan COVID. Yeah. Sama juga D Denmark. Eh ataupun uh, vitamin C pun sama tapi vitamin D adalah memang 75% orang Malaysia Uh, Melayu, Cina, India dan bangsa yang lain mengalami kekurangan vitamin D. Jadi, sekiranya nak, kalau, kalau katakan uh, pregnant, pregnant silakan. Sila ambil vaksin. Kalau kita kata, doktor, saya ni anti-vaksin lah doktor. Saya tak yakin lah doktor. Saya takut lah doktor. Saya inilah doktor. At least ambillah yang dua ni dulu. Saya seru ambil yang dua ni dulu. Kalau nak katakan muncul third dose, fourth dose tahunan tu, isu berbeza. Kita selesaikan yang sekarang. Yang fasa sekarang. Yang mana keadaan tidak terkawal ini. Supaya semua orang boleh bertenang dan kita boleh meneruskan kehidupan at least lebih lebih selamat kan eh? lebih selamat pasal kita tak tahu siapa yang keluar siapa yang buat masuk dalam rumah kita kan eh? jaga macam mana pun kalau pasal benda ni dah establish dalam dalam kita punya kehidupan kan eh? ah dah like live in community dekat jiran dekat restoran dekat pasar nak tanak macam contoh pergerakan dibenarkan Uh, orang yang balik daripada overseas duduk dekat rumah contoh kan Quarantine dekat rumah sekarang ni balik daripada overseas dibenarkan quarantine di rumah tapi kalau dia balik daripada overseas peti ais dia kosong tak ada kena, kena shopping apa ha apa dia dia, kalau dia kalau dia order grab pun dia tetap juga kena berinteraksi dengan orang grab rider tu kan exactly dia mesti akan ada interaksi bukan boleh masuk tinggal Atas pintu rumah semua tak ada. Hata -hata. dia mesti jadi Hata -hata. Automatically berlaku uh, Risiko berlaku Imported case tu boleh berlaku Sebagai contoh lah Ini pandangan Pandangan pribadi saya Pasal bila ada pergerakan Akan ada penularan Tak kisahlah Interstate ke Intercountry ke Dia akan jadi begitu Pasal perjalanan kita Masih lagi panjang So Untuk orang perempuan yang nak mengandung Amalkan itu je Tahu bahawa Covid ini menjangkiti Tak kenal siapa Sama ada pakai mask atau tidak Itu isu beza Tapi yang paling penting Jalan keluar kita Kawal pergerakan, kawal perkumpulan dan vaksin lah. Untuk yang immediate ni, vaksin lah. Janganlah, uh, pasal sekarang ni macam, macam contoh kawan saya di ICU uh, Hospital Kuala Lumpur uh, Dr. Hana Hazrami, boleh follow FB dia. Dia cakap pesakit-pesakit tua, dia tak jumpa dah. Alhamdulillah dah dekat, dekat satu bulan dah tak jumpa pesakit-pesakit tua. Yang mati depan mata yang masuk dekat ICU sekarang adalah golongan yang berusia 30 ke 40 tahun. Orang-orang muda dan yang paling muda adalah 20-an. Jadi kita tak nak ini berlaku. Sahabat saya Dr. Anis Siham di di UiTM uh, hospital Serdang, hospital Selayang pun sama. Orang-orang budak-budak sekarang dah mula masuk ICU. Budak-budak yang mengalami komplikasi. Jangan, kita tak nak. At least ya, tuan-tuan tengok tadi at least Shuib boleh semayangkan isteri dia. Berapa banyak kita tak boleh semayangkan tak boleh semayangkan uh, mak bapak kita. Mandikan bapak kita. Uh, jangan. Kita tak nak begitu. Jadi saya tanya, rasa... apa, Ada orang tanya apa beza D, uh, vitamin D dengan D3 ke sama je? Sama, vitamin D3 ni activated lah Sebenarnya Maksudnya active form ha, Tapi tak kisah je vitamin D pun tak apa Memang kalau, Alam... dia nak bagi dia akan convert kepada vitamin D3 lah Kalau multivitamin? Multivitamin, bila multivitamin combine Dia mengalami Dia tak boleh load dengan banyak Macam contoh kalau awak tengok Dalam dalam multivitamin, katakanlah keperluan seorang wanita itu vitamin D 1,200 international unit. macam kita budak-budak 400 ke 800 IU. Tapi kalau tengok multivitamin, mungkin tinggal 25 je. Daripada 100,000, 25. Pasal dia combine kan padat-padat-padat, jadi cenonek je dapat. Jadi bukanlah keperluan yang betul. Kalau kita nak rawat yang kita kata nak handle masalah kekurangan zat vitamin D, macam itu faktanya, 75 orang perempuan kekurangan vitamin D 40% orang lelaki di Malaysia kekurangan vitamin D juga ha, jadi nak tak nak kena ambil eh, dos yang betul kalau ambil combination selalu tak cukup ada tanya perempuan pregnant boleh ambil vitamin D ke doktor? wajib kan? ambil. Wajib. wajib bukan digalakkan wajib sebenarnya wajib cumanya uh, kerajaan tak cukup bajet nak bagi seharusnya memang dah patut bagi dah macam bagi uh, folic acid dengan zat besi tu masih all follow up sudah so vitamin D dah dibagi. bagi. tak apa pula kita kena ambil tu. Vitamin ambil je terus. Dulu. Ambil je terus. Right now, ambil. ambil. Kalau kalau tak ragu-ragu boleh check level. Check level vitamin D. Boleh check level. Pergi kat lab cari nak check level vitamin D. Memang you all majority saya boleh back lah. Senang je soalan dia. Kalau pakai tudung awal, lepas tu tidur tempat uh, kerja tempat yang ber aircon gelap, pergi gelap balik gelap, mesti you all kurang vitamin D. Pasti. Tapi kalau you all askar yang duduk kawat dari tengah pagi tu, <laughs> itu lain polis kedut kawat ah, then insyaAllah uh, vitamin D all cukup okay, vitamin D ada dalam kalsium kan? bukan vitamin D adalah kontraktor kepada kalsium kalsium untuk bekerja nak masuk dalam tulang vitamin D adalah salah satu substrate salah satu pekerja yang bekerja untuk pembangunan tulang dia core kontraktor kalau ada thyroid boleh ambil vitamin D tak? boleh tak ada masalah Okey, umur saya 16 tahun, berapa kandungan vitamin D yang perlu diambil? Ini dari consultation je ni. Lain macam ni. Kalau 16 tahun, sebenarnya dalam lingkungan 800 ke 1200. Dia berbeza lah, ikut usia juga ya, Dr. Betul. Lagi-lagi, pas pregnant lady memang 1200 lah minimum. Tapi untuk kecantikan, untuk kecantikan 25,000. RM25,000 monthly ha, dia itu memang estetik bagi dia bagi untuk, untuk kecantikan under estetik dia bagi IV RM25,000 kalau tak silap saya dia punya dos lain macam dia punya dos untuk cantik memang untuk cantik vitamin D memang berfungsi tapi tak ada infek kalau kita terlebih ambil tidak hyper hypervitaminosis D tidak kita panggil keadaan tu hypervitaminosis tidak pasal uh, tulang kita sentiasa bekerja tulang kita untuk perempuan especially by the time lepas umur 30 tahun dah mula osteoporosis jadi tulang tu akan depleted so ada vitamin D untuk protect untuk budak pula memang dia sentiasa growing tulang tu so sentiasa penggunaan itu tinggilah okay. untuk untuk tulang tu sendiri so kira, -kira tadi pun uh, masa live show pun dia ada cerita juga lah dia ada share juga dia kata uh, bila dah jadi macam ni baru dia rasa betapa bernilainya kesihatan tu Duit dah tak boleh dinilai lagi dah Sebab dia kata masa Mula-mula masuk -mula nak hospital pun Dia kata dicari private hospital Tapi tak ada private hospital yang nak ambil Sebab penuh So doktor rasa Macam mana tu sekarang Sampai duit pun dah tak laku nak beli hospital Nak beli ubat untuk mem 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 Merawat kita Pasal tu lah sebenarnya Teguran Allah melalui covid ni Hiduplah dengan apa yang ada Sebenarnya Covid ni akan melanda kita dengan lebih panjang. Uh, duit yang ada bila terkurung memang tak boleh buat apa. Uh, dan bila kita lihat kesihatan, kesihatan ni memang real wealth. Real wealth adalah kesihatan yang baik. Benar-benar uh, kekayaan kita apabila kita boleh keluar, makan, benda elok, tenang, tak ada sakit kepala, tak ada apa-apa yang berlaku pada diri kita, nafas dengan elok, tak ada sakit dada, dantung degup dengan elok. Pasal itulah uh, uh, kekayaan sebenar. Otak kita boleh berfikir dengan baik. Tapi pasal dalam keadaan sekarang memang sangat menakutkan. Sebenarnya kawan-kawan saya di Kuala Lumpur, uh, saya ni jadi macam pusat rujukan. Daripada muar pun saya nak cari hospital. Sebagai contoh, nak mana hospital nak cari ni? Telefon saya nak cari kat hospital. Uh, hakikat dia, tak hospital kerajaan dah almost ICU digunakan. Full. Full house. Dan hospital private pula, tak semua berani satu berani ah ha, berani untuk menjaga pesakit covid kena faham pasal kebanyakannya pakar-pakar di private pula pakar-pakar pakar pun dah tua pakar-pakar tu pun boleh tahan tuanya kadang-kadang doktor zakrul dia yang muda tapi jadi menyebabkan jadi apa yang menyebabkan dia orang doktor pun terdedah dan ramai juga doktor yang terkorban dalam covid ni bukan bukan seorang dua ramai doktor yang terkorban Melibatkan COVID sendiri. Jadi pasal tu bila kita lihat... Private hospital pun takut nak ambil. Dia paling-paling dia ambil pun 10 katil. 20, 15 katil. Uh, untuk jaga COVID. Pasal penjagaan dia tu... Sangat-sangat... Uh, berisiko tau. Tiba-tiba nampak okey, collapse. Nampak okey, collapse. Nampak okey, collapse. Bayangkan uh, dalam keadaan seorang-seorang doktor tu... Dekat private. Jadi pasal tu lah... Sebenarnya jagalah diri kita. Janganlah kena COVID. Kalau kita kena COVID pun, bila keadaan yang paling minimum. Ambillah vaksin. Ambillah apa yang patut untuk mencegah diri kita. Kepada kawan-kawan yang anti-vax, yang tak nak ambil vaksin, nak pakai juga ivermectin sebagai contoh, atau pulanglah nak sebat tak nak mana pun. Tapi, realiti dia ivermectin tu tak berguna. Sebenarnya, tapi bukan tak berguna secara total, dia berguna, saya pun tak tahu nak, nak condemn macam mana, nak komen macam mana, tapi jalan keluar yang terbaik memang vaksin. So, Huda cakap uh, the best way untuk partner lady adalah duduk di rumah. Kan, Dr? Betul. Dimuliakan, dimuliakan, dijaga dengan baik dan diberikan perlindungan yang baik, yang ini di rumah. Itulah orang perempuan pun sebenarnya. Sebenar diberikan perlindungan, diberikan makanan dan diberikan maka apa pakaian yang baik. Tapi Jadi zaman muda semua nak keluar suami kena ambil alih sikit lah tanggungjawab tu lebih masa apa isteri pregnant ketika pandemik ni kan kalau boleh. kalau boleh dapatkan pembantu kalau boleh sebenarnya itulah orang perempuan pun dapatkan pembantu contoh bantu ibu yang mengandung kalau flat dapatkan siapa-siapa untuk bantu sebenarnya itu datang dari suami lah memanglah ada suami yang tak mampu tapi ada adik-beradik yang mampu untuk menjaga sama pasal yang paling penting kadang teguran Allah tu jelas bahawa uh, semua duduk berfungsi pada asalnya orang perempuan duduk di rumah orang lelaki keluar berjuang di luar rumah sebenarnya bawa balik kepada isteri dan anak bini untuk diberikan rezeki secukup-cukupnya cukup bagi saya mungkin tak cukup pada orang lain betul tak? jadi tapi yang penting membawa pulang rezeki kepada isi rumah dan orang perempuan boleh tenang jaga isi rumah sebagai contoh inilah covid inilah covid kalau tak nak keluar juga dengan perut terboyot-boyot nak keluar pergi pasar nak... jadi macam inilah yang kita kena kena korbankan kalau kita tak nak berubah covid ni lama lagi at least 5 7 tahun lagi percayalah kata saya 5 7 tahun lagi punya cerita kalau kita masih lagi nak berpandangan dengan vaksin oh semua selesai dengan vaksin kita boleh hidup macam biasa kita tertipu dengan uh, impian kita sendiri Okay, so Dr. Esok adalah satu Muharram dan hari raya untuk negeri-negeri di Fasa 2. So apa pendapat Dr. rasanya? Pendapat saya uh, besok adalah hari raya, besok cuti, jangan keluar rumah juga. Jangan keluar rumah. Kalau nak keluar, nak keluar, pergi dekat open space. Open space. Contoh, nak bawa juga, nak keluar ni tak tahan ni. Bawa bawa isteri buat sandwich, buat apa-benda packing pergi dekat taman tasik mana-mana duduk jauh-jauh tapi keluarga kita je sekadar untuk kita menikmati keindahan alam ini nak pergi keluar uh, dekat tempat yang yang kita katakan santai tak ada orang kita saja dan uh, tak ada masalah tapi janganlah pergi cek penyakit Ay, macam tak pernah pergi tengok restoran macam tak pernah pergi tengok uh, shopping mall sebagai contoh sampai kita nak berkumpul ramai-ramai Uh, sebagai contoh. Jadi itu yang kalau once kita terlibat dalam perkumpulan hmm. uh, dan kita akan ada masalah. Kalau kita ter ter uh, bergerak kepada uh, Sedara mara yang tengah berisiko, kita akan ada masalah. Jangan tolong jaga diri anda. Bertanggungjawablah. Dah diberi kelonggaran bukan maksud kelonggaran tu maksudnya Mas. dah diberikan kepercayaan Mas. kepada kita. Ya, kita bertanggungjawab untuk menjaga keluarga kita. Cukup-cukuplah kita sanggup lah nak tengok uh, kehilangan anak, kehilangan ibu, kehilangan bapa, anak masuk sugar pasti. Tapi kita ni, ni ha itu kena fikir kita ni. Kalau semua kata, macam kata, Siti kata. Sarah, tak apa. Kan? Betul. Ha. Betul Lina kata jangan berai sangat betul, jangan berai sangat. So, bagi kan Canada walaupun kerajaan announce kat ke apa sekalipun kebebasan kelonggaran sekalipun tapi you tengok sekarang ni angka 17, kira rasa bebas ke nak keluar? Kita kadang, kadang ketakutan. Kalau tengok pada kita punya peta dekat masjid atas tu semua merah. Betul? Jadi kita bebas sangat kita nak bebas sangat pun kan dalam keadaan sekarang. Dia, kita akan berdepan dengan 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 another search, another kenaikan. Sekiranya uh, satu dia orang meraihkan pelepasan itu dan keduanya ah. uh, sekolah sekolah yang akan dibuka. Ah uh, pasti. Sekolah? ini ni cakap kumpulan dan pergerakan adalah asas sebaran jadi kalau sekolah dibuka tapi tak Memang asing, best lah. Habislah. Memang best lah. Ha. Memang best. Memang lepas tu uh, orang tua memang tak masuk hospital yang tinggal orang muda dan juga kanak-kanak pula yang memenuhi hospital. Aduh. Sebenarnya macam macam hospital Kuala Lumpur, hospital Woman and Child, hospital Tengku Azizah dah telah ditukar bagi hospital COVID. Memang semua COVID je. Budak-budak je semang. Banyak budak-budak COVID. Ramai. Budak-budak dah kena COVID pun. Ha, jadi oh, itu yang... Tapi cinta untuk anak -anak tu dia macam mana? Sama juga dengan, dengan orang ke? Dia kurang kurang melibatkan paru-paru. Dia kurang melibatkan paru-paru. Macam macam ingat saya kata dia tak minatkan paru-paru kan? Pasal paru-paru dia fragile. So dia lebih kepada uh, sistemik. Maksudnya budak-budak tu lebih pada demam panas. Lepas tu tak nak makan, tak nak minum. Lepas tu cirit birit yang teruk, pasal demam bila demam panas budak tend untuk cirit. Kemudian kekeringan, lepas tu tak aktif, lepas tu boleh ada ruam. Last sekali macam boleh ada serangan jantung. Selalunya. Oh. Berbanding dengan paru-paru sendiri. Ha, berbeza. Dia berbeza. Dia kalau budak-budak dia ada macam kita panggil Kawasaki like illness. Dia macam Kawasaki, penyakit serangan pada saluran uh, jantung itu sendiri. Ha, dia beza pasal apa? Paru-paru dia tak matang. So tempat paru-paru tak ada kerja. Tapi pasal dia tak matang, delta variant ni berubah untuk kacau juga. So apa yang dibuat, dia penetrate terus lepas. Lepas dia paru-paru, masuk dalam darah, dia sekelit dalam darah, maksudnya semua organ dia akan kacau. Kecuali paru-paru. Paru-paru last sekali. Dia tak minat pun paru, paru Tempat kerja tak ada. Tapi salur darah ada tempat bekerja. Jadi, bila kita sebut salur darah, tempat semua boleh kenalah. Encephalitisnya, uh, maksudnya otak punya manifestation, Uh, jantungnya, pasal jantung-jantung adalah satu darah terbesar di organ-organ uh, yang lain. Jelas, itu yang menakutkan. Bila kita sebut mengenai um, mutation melibatkan kanak-kanak, macam Brazil variant banyak budak-budak mati. So, sebagai contoh di Brazil, uh, ini ini yang kita jelas. Kalau kita tak ambil pendekatan bersedia, susahlah nak harapkan. Uh, Asal ada lah. Besok punya cerita, kita cerita besok lah. Ha, jadi sekarang ni, esok punya cerita, besok kita cerita. Hari ni punya esok kita cerita. Ha, dia, dia tak preparation. Tak, ada preparation untuk uh, untuk uh, generasi ni. Okay. Uh, Zato tanya doktor, sebenarnya pregnant lady ni 6 bulan ke atas dah boleh vaksin ke? Dah boleh kan doktor kan? Sebenarnya anytime. Tak ada dah istilah uh, 6 bulan ke atas. Tidak ada. Tak ada apa-apa Tak ada apa-apa. Apa Pergi je cocok. Pergi je cucuk. Ha, betul, Dapat uh, Pfizer, so Pfizer lah. Memang uh, Syukir ada beritahu tadi, Sarah tak vaksin. Saya rasa mungkin bukan dia tak nak tapi tak sempat. Tak dipanggil uh, sampai giliran dia untuk vaksin lagi. Sebab so, Syukir pun baru first dose kan? Betul, betul. Dia terlepas lah sebenarnya. Terlepas. Pasal saya tak faham al algorithm, algorithm My Sejahtera ni. Banyak je orang tak dapat. Dah tu tiga bulan register. Bulan satu tak dapat lagi. Bulan dua tak dapat lagi. Ada je ramai yang tak dapat lagi pun. So kita tahu algoritma dia Macam algoritma FB dengan Insta kot Lebih, lebih, lebih dipahami Okay kalau ibu menyusu ambil vaksin Anak akan dapat benefit tak? Tidak <tid> tak, <tid> tak ada Efek pada uh, bayi ibu bayi, bayi dapat antibodi yang mak bagi tapi bukan direct antibodi melibatkan coronavirus tidak tapi overall bila bila mak mempunyai antibodi terhadap coronavirus uh, susu ibu tu berkualiti lah juga Uh, sebenarnya banyak. je saya ada dua tiga pasien yang dijangkiti COVID. Eh, okey je, tak ada apa-apa, tak ada apa-apa. Tapi mak dia kena continue susu badan. Jadi pasal tu dalam protokol uh, sekiranya ibu dijangkiti, uh, sebenarnya boleh continue susu badan, tak ada masalah. Uh, Cuma ni sama ada pakai mask ataupun uh, bagi express breast milk uh, apa uh, susu ibu yang telah diperah, tak ada masalah, boleh diteruskan susu badan. Okay, untuk kalau macam uh, baby yang lahir melalui ibu yang positif Lepas tu dia pramatang. Kalau selalunya berapa lama doktor akan tahan uh, baby tu untuk boleh boleh dibawa keluar? Ui, bergantung Kalau baby tu macam contoh lah, kita anggap baby syuib lah senang Pasal dia baby yang telah kita ceritakan ha. 28 minggu Kalau katakan dia 28 minggu, berat dia mungkin dalam 800 gram Sebagai contoh eh, 800 gram Terbaik 1 kilo lah tu tapi saya rasa dalam lingkungan Lingkungan 800 gram ke 1 kilo punya range, so dia akan duduk di ICU sehingga minimum uh, umur dia 34 ke 35 minggu corrected age. Maksudnya, uh, pertama dia tidak mengalami komplikasi otak, maksudnya tak ada pendarahan dalam kepala. Kedua, dia tidak mengalami komplikasi paru-paru, maksudnya dia tak memerlukan bantuan pernafasan. Ketiga, dia boleh menyusu dengan betul, dan ke keempat berat dia naik 30 gram ke 50 gram sehari sampai hari keluar yakni selalunya pada berat berat untuk keluar daripada NICU adalah dalam lingkungan 1.8 kilo paling kurang ataupun uh, bila dah pandai sucking isap susu dengan betul baru kita keluarkan kalau baby tu masih belum pasal baby hanya ada deria isapan pada usia 34 minggu 34 minggu paling kurang itu pun sucking yang tak kuat saking yang lemak-lemak mm, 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 lepas. So, maksudnya kalau kita keluarkan baby, baby akan tak boleh menyusu lah. Tapi kalau, kerana tu kalau tuan-tuan lihat, kita, baby yang boleh kita letakkan dengan madu bila? Bila umur dia 34, 35, 36. Sebelum tu kita tak lepaskan. Pasal, kalau dia keluar dia tak boleh isap susu. Dia tak ada saking tu. Letak dalam mulut pun tak boleh nak isap. Jadi, pasal tu bila kita letak baby, at least kalau dah ada saking, baru kita boleh keluarkan dia. Ha, dalam kes, baby baby uh, uh, arwah saya rasa at least 2-3 bulan dalam hospital. Oh lamanya. Hmm. Kalau tak ada komplikasi lah. Kalau tak, kalau ada, kalau tak, ada, kalau tak ada komplikasi mungkin lebih cepat. Pasal dia 28, kalau 28 uh, at least 2 bulan lah. Nak sampai ke 34, 35. Uh, saya saking ada. Hopefully insyaAllah berkat uh, bapak dia yang kuat mak dia yang syahid dia dia, dia, dia aa, dan aa, dan dia menjadi aa, lebih kuat aa, pasal aa, dia perlu memper, memperjuangkan apa yang mak dia ingin sampaikan atas nama Ayash Afan itu sendiri tapi sekiranya kadang-kadang kita tak tahu pada bila born born anak yang lahir ini pada pengalaman saya selalunya bila kita tahu anak yang lahir ni dia rumah close related dengan ibu Tak kala dia tak rasa eh pasal dalam perut tu ibu kan eh. bila dia keluar ibu punya Uh, soul ibu punya insting pada dia tu tak ada dia pun uh, dia pun boleh hilang hilang harapan dia macam putus harap nak uh, nak hidup ini memang budak punya Allah Taala Allah Taala memang perhubungan anak dan ibu magic bagi saya magic uh, kalau kita kata, uh, kalau macam kita kata baby tak kuat tapi bila mak duduk-duduk kat situ pegang anak dia, pegang anak baby ni, dia boleh hidup, dia boleh selamat, dia boleh keluar daripada kesedaran, dia hidup keluar daripada ICU tu sendiri. Ha, tapi, bila ibu tak ada, bapa tak ada peranan kat sini. Maaf, bapa tak ada peranan. Pasal, baby duduk dalam perut ibu. So, dia nak tahu ibu punya rasa, ibu punya sentuhan, ibu punya suara, ibu punya doa, segala melibatkan ibu. So, dalam kes ini, bila ibu tak ada, jadi, uh, dia satu perjuangan solo lah. Perjuangan yang keseorangan. Jadi, semoga Allah melindungi anak ini dan kalau Allah nak ambil itu hak dia tapi uh, ya, itu ya. yang nah kita boleh berdoa sajalah semoga dia menjadi anak menjadi simbol kekuatan dan perlindungan kepada ibu-ibu mengandung dekat luar sana akibat daripada covid Okay, so, sebelum kita berakhir kan doktor sikitlah perkongsian doktor selama merawat pesakit berdepan dengan mungkin pesakit-pesakit covid yang ditidurkan sebab macam pengalaman Sarah uh, Allahirah Sarah uh, lepas je dia dia di operate bersalin dia dikelangkupkan so kita beranak, beranak sebab saya pun beranak uh, scissor. sakit Caesar tu pun tak habis lagi luka tu kan macam mana lah pula bila diterbalikkan pula untuk pernafasan tu doktor rasa macam mana keadaan masa tu oh tak rasa sebenarnya sebenarnya bila kita kita ha, <laughs> bila kita bila kita ventilate kan atau intubate pesakit ni, pesakit ni pertamanya dah on on ubat tidur sendiri. Dia pasti on morfin. Dia satu, dia pasti on morfin. Kedua, dia sama ada morfin atau fentanyl, ubat-ubat opioid modified. Dan dia mesti juga on master relaxant. Tujuan kita sebenarnya untuk mengambil alih pernafasan. Pasal kena sebelum kita tak ambil alih tu, dia tengah nafas dalam keadaan yang sangat-sangat laju. Sangat-sangat laju. Kepenatan. Bila kita penat, dan kita kekurangan oksigen pada jangka masa yang lama. Kita, badan kita terdedah kepada multi organ hypoxia. Otak kita akan kekurangan oksigen. Paru-paru, apa, buah pinggang kita akan mengalami kekurangan oksigen. Hati kita mengalami kekurangan oksigen. Jadi, jantung kita boleh mengalami kekurangan oksigen. Jadi, sekiranya kita uh, tak tackle benda ni cepat. Macam you all tengok, kalau kita lemas gantung diri, kata ter tersegantung, ter terlemas. Kalau kita dia, dia, kita lepaskan, dia masih pengsan lagi. Pasal dia dah hypoxic, dia kekurangan oksigen. Jadi yang penting adalah untuk menyampaikan oksigen tu kembali, maintain balik kepada above 90%. Supaya oksigen tu maintain above 90%. Supaya organ boleh berfungsi. Jadi sebenarnya, bila ditidurkan itu, untuk ambil alih dah pasal badan semua dah krem. Otot ni dah penat ni, berapa laju ni. Macam berlari 100 meter, tapi dalam kadar 100 kilometer atau 10 kilometer tapi 100 meter punya larian. Jadi automatically dan sangat sangat, sangat penat itu kram. Masih baby tu dikeluarkan adakah uh, proses pengeluaran baby tu juga memberi impak kepada Allah uh, Allah yarhamah tu untuk apa uh, kembali bernafas dengan baik. Betul. Pasal bila kita keluarkan baby tu, keluarkan baby, automatically dia ada ruang untuk paru-paru tu ruang lebih besar untuk dia expandkan. Pasal perut dah turun ke bawah. Jadi, automatically paru-paru boleh dikembangkan ke bawah lagi. Sebagai contoh. Jadi, senang untuk juga ditelangkupkan. Tak adalah kita ditekan atas perut. Sebenarnya. Jadi, proses untuk uh, kita panggil, pasal tu ti, dalam tidur telangkup ni sebenarnya, tidur yang paling paling selesa sebenarnya. Tidur telangkup ni, tidur paling selesa. Kau tengok oh, anak-anak kita tidur telangkup. Budak-budak semua tidur telangkup. Pasal, dalam tidur telangkup, dia satu pernafasan, dia tak ada burden. Antara hidung, mulut dan saluran pernafasan sebenarnya satu jalan straight. Satu line straight. Tapi kalau dia baring, kita ada leher kat sini, automatically macam terlangkuk situ kan. Eh? Macam tertutup sikit. Uh, so, uh, jadi sebenarnya pasal bila terlangkuk, dia begini. Satu straight line. Antara hidung, pintu masuk ni semua sekali satu straight line. So burden pada paru-paru, burden pada otot uh, rangka badan ni tak taklah overwork. Uh, kita tujuan dia nak relax. Nak relaxkan balik. Nanti over pernafasan tu sendiri. Jadi kerana itu proses tu perlu dilakukan. Bukanlah bermaksud semua yang di intubate tu meninggal tidak. Dalam dalam kebanyakannya selamat. Dalam kebanyakannya selamat. Tapi pasal dah teruk sangat yang kita berhadapan ni dalam keadaan yang sangat teruk. Oksigen tak ada, uh, mesin tak cukup. Jadi pesakit-pesakit nak ditidurkan pun lambat pasal oksigen tak cukup, mesin tak ada, itu yang berlaku. Sebenarnya, satu hospital ada 20 mesin. Yang nak kena intubate, nak kena mesin, mungkin ada 20-30 orang lagi. Sebagai contoh. Ha, jadi, kelewatan itu menyebabkan dah kerosakan organ berlaku dah awal lagi sebelum di intubate. Itu yang berlaku sebenarnya. Jadi kita intervene dalam keadaan yang lambat lah. Ataupun terlewat. Bukan salah kita, benda tak ada benda tak ada. Faham tak? Jadi uh, kekurangan lah. Banyaklah benda yang perlu diperbaiki. Atas nyawa-nyawa yang terkorban. Dan satu situasi Sarah masa uh, a day before yang dia pergi tu dia punya condition dah bagus kan? Menurut Syungib dah 90%. Lepas tu tiba-tiba dia drop pada 40% sebelum dia pergi pada subuh esoknya. Macam mana benda tu boleh berlaku? Dia drop begitu pantas betul. Pada 90 oh, itu, Itu memang selalunya memang kami me lah pengalaman saya di ICU sebenarnya uh, kalau pesakit-pesakit yang kita, kita rasa dia, dia, macam pergi, kan? dia macam kan? Okay. dia bercahaya dia aa, so selalunya dia macam aa, selalu dia betul betul dan selalunya kalau dekat yang yang orang-orang yang dewasa lah orang-orang tua ataupun macam uh, yang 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 dewasa lah yang 30-an, 40-an. Selalu ni ada sentimen begitu, ada nampak begitu. Dan selalu doktor-doktor yang experience dia akan perasan benda ni. Dia akan perasan. Dia akan perasan uh, jang, kalau dia sustain, kita akan cakap dia recover, betul tu recovery. Kata dia pergi 90, lepas tu dia sustain. Ada uh, kita tahu dia memang tu recovery. Tapi kalau dia oh. pergi, Lepas tu dia main turun. Ha, kita tahu dah itu memang selalunya lah pengalaman akan menunjukkan bahawa pasal ta sekiranya tak ada benda berubah pun kita tak ada ubah setting mesin tak ada ubah apa-apa tetapi tiba-tiba pesakit tu improve. Ha, then towards recovery. Tapi kalau kita dah ubah mesin makin tinggi setting makin tinggi oksigen kita blow Dia improve tu kenapa rasa? Um, kenapa dia improve eh? Kenapa dia improve? Nak jawab tu susah ke tu? Kadang-kadang uh, positioning. Kadang-kadang kadang-kadang positioning. Kadang-kadang uh, selepas uh, prosedur perubahan posture daripada terlungkup kepada menelentang sebagai contoh atau mengiring sebagai contoh. So benda-benda begitu je sebenarnya uh, yang boleh menyebabkan tiba-tiba improve sekejap. Sebenarnya kalau kalau dia nak improve dia akan sustain. Pasal tu bila bila semalam dia orang tanya, doktor sekarang dah naik 90. Syarat dia naik 90, katakan naik 90, ni bagi 100% oksigen. Tapi bila 90, dia orang, kita doktor akan mula turunkan. Daripada 100, turun ke 90, turun ke 80. Oksigen ni maintain lagi. Maksudnya, ha, tu petanda yang bagus. Tapi kalau kita masih ini 90, tapi ini masih 100. In fact, kita nak naikkan lagi kalau boleh. Ha, itu tak betul lagi. Itu masih dalam keadaan kritikal. kan kenapa selalu nyorak ice cream dia kan pergi kan subuh dah tu taklah taklah tak, lah. tak, lah. Ya, tak tentu tak tak pun masih subuh ya ke Masa subuh eh taklah pengalaman okay. Tak, tak ada kena mengena tak ada kena mengena dah ditakdirkan begitu sebenarnya uh, tapi uh, yang yang selalunya yang cantik yang hebat adalah hari Jumaat aku bagi saya supaya orang boleh sembahyang Jumaat kan. Itu memang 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 rahmat lah. Kalau sebelum subuh, sebelum zuhur Jumaat eh, memang satu yang Allah Taala hadiahkan lah untuk hamba dia. Okay, uh, ini melalui pengalaman doktor juga lah uh, yang banyak apa merawat orang-orang uh, yang dalam keadaan kritikal semua kan. Uh, dan ketika covid ni juga menjadi satu orang kata apa satu amalan doktor-doktor uh, nurse yang akan bagi peluang kepada keluarga untuk berinteraksi dengan pesakit yang dah ICU untuk buat video call. Pastu macam Syukri pun dia cerita yang Sarah apa menitik sayang mata, menangis masa uh, last call kan. So doktor rasa masa tu kan, adakah condition orang yang dalam ICU dan koma ni sebenarnya dia dengar, dia nampak apa yang kita cakap, apa yang kita buat atas dia Atau ada kan tu roh Sebab ada orang kata uh, bila kita, uh, seseorang tu memerlukan Tanpa nafas sebenarnya roh dia dah tak ada pun Dah Saya tak ada nak komen lah tu pasal roh saya tak tahu lah kan Tapi sebenarnya Memang ada keadaan sebenarnya bila kita dia sense dia orang masih ada kesedaran kesedaran eh kesedaran ya, bermaksud boleh mendengar boleh mendengar, lah. boleh mendengar tapi uh, selagi heartbeat tu cantik maksudnya sekiranya tubuh badan itu masih lagi walaupun dia menggunakan mesin dan dia menggunakan uh, masih lagi uh, vital sign maksudnya jantung masih berdegup maksudnya dia ada di situlah tak ada dia keluar dia kesedaran tu uh, kalau kita nak kata ada juga ada orang yang ada experience near death experience maksudnya badan dekat sini dia berjalan ada orang kan dia ada cerita dia berjalan ke sana ke sini jumpa orang jumpa jumpa arwah atuk lah jumpa ni lah ada ada ni ada experience orang-orang bercerita begitu tapi sebenarnya cantiknya kan cantiknya bila kita lihat uh, sesiapa yang ada peluang macam Sarah macam sepupu saya sendiri boleh buat video call pada ahli keluarga pertama sekali adalah kita untuk melepaskan melepaskan ni bermaksud memaafkan memaafkan Uh, macam Sarah dengan Shu'ed pasti pasti Shu'ed redor sangat pada dia dan dia pergi dengan sangat bahagia uh, ada orang kadang-kadang dan near death pun masih ada tak berfikir lagi uh, untuk memaafkan uh, pasal siratul rahim lah yang paling penting memaafkan orang-orang terhampir dengan kita ibu memaafkan anak anak memaafkan memohon maaf pada ibu uh, pada bapa pada suami Uh, yang suami juga uh, memohon maaf pada isteri pasal itu sebenarnya rahsia saya rasa. Itu rahsia Allah Ta'ala bagi kebanyakan kepada semua uh, semua mangsa-mangsa COVID yang di, perlu ditidurkan. Kadang-kadang kita nak marah, kena-kena nak marah. Kenapa nak tidur, kenapa nak tidur. Jangan begitu. Pasal bila kita call pun dah habis baik dah sekarang ni. Pasal doktor-doktor sekarang ni tahu benda yang berlaku lebih lebih baik mereka memberi peluang. Kalau tak mana ada dulu-dulu kita bagi peluang Kita bagi terus buat tidur itu terus. Tahu-tahu bungkus je, betul tak? macam-macam uh, uh, ini realiti. Sekarang ni habis human dah. Pasal doktor-doktor pun saya rasa doktor-doktor pun hidup dengan keadaan yang kecewa, hampa, apa lagi nak buat. Tak ada tak ada lost lost hope. Bila uh, hanya mengharapkan magic, mengharapkan kuasa Allah Taala memberikan sebaik-baik keputusan kepada nyawa hamba dia dengan cara yang kita sebagai manusia, kita dah habis usaha, kita tahu dah. Kejap lagi kita akan bagi tidur, connect dengan mesin. Jadi, telefonlah keluarga, mintalah maaf, mintalah cakaplah apa benda yang baik. Lepaskan, redorkan semua benda. Itu yang Allah Ta'ala bagi nikmat kepada mangsa-mangsa COVID ni sebenarnya. Bagi saya lah sebenarnya. Kalau dulu kita bungkus je sekarang pula kan uh, Dr. Hmm. Benes bagi peluang terakhir untuk bacakan untuk ajar apa uh, ucah. syahadah hmm Syahad. masa tu yang macam kata ada insiden macam tengah koma tu seorang menitik air mata tu sebenarnya air mata tu air itu dia itu real. dia, dia memang perasa dia perasaan It... sedih dia lah memang eh, itu memang real. Menitis air mata semasa tengah dikomakan tu adalah real. Itu pasal kita tak tahu kan. Macam contoh, badan saya, katalah kita kira dos bagi ubat. Kita bagi dos kat saya, saya dah kira ni paling maksimum dos dah. Dos kita dikira tiba-tiba rupanya saya tak tidur pun. Saya saya sekadar lumpuh saja. Tapi saya, saya sedar. Sebagai contoh. Kesedaran saya masih ada di situ. Tapi dalam keadaan saya tak boleh mampu buat apa-apa. Saya tak mampu melakukan apa-apa. Nah, jadi memang menitir saya mata. Aku nak Masa tu kita kita lihat selalunya berlaku begitu. Bukan perkara luar biasa bila kadang-kadang di ICU uh, pimpin pegang tangan cakap bisik mata mak menitik dia sebelum meninggal. Ah ha, kan macam itu perkara biasa. Itu bagi saya perkara biasa. Uh, mendengar dan memahami tak kala tak mampu berkata apa-apa dan membalas kerana jemputan dah sampai. Ha, itu je. Ha, nah, sebab apa arwah mak saya pun memang masa ICU tu pun Lepas dia operate tu pun uh, a few days before dia pergi tu pun memang Semua anak, keliling dia memang memang nampak lah air mata dia dekat tepi tu kan Menangis hmm. so, kalau okay, Yang last... tak nampak air mata ni budak-budak je Budak-budak <laughs> je tak nampak, jarang nampak budak-budak so, Okay, saya budak -budak. kata doktor untuk seluruh rakyat Malaysia Seluruh so, rakyat Yang tersayang Akhir kata saya sebenarnya pada semua rakyat Malaysia, hargailah apa yang ada di depan mata. Hargai semua kasih sayang yang ada di depan mata. Uh, pada masa yang sama, lindungilah. Lindungilah uh, keluarga kita, kaum kerabat kita, dengan apa cara sekalipun. Kesulitan yang kita hadapi, semuanya tak kekal. Eh, kematian itu pasti. Tapi nak tak nak, kita mesti berusaha untuk melindungi dan sebelum kita, lepas kita berusaha, baru kita bertawakal. Uh, jadi saya harap pada semua Jangan kita uh, fikir negatif dalam kehidupan Fikir baik-baik je Fikir benda yang memberikan kita senyuman Fikir memberikan kita perasaan syukur berikan uh, Fikir perkara yang boleh menyebabkan kita sentiasa rasa sabar Jadi jangan lupa ambil vaksin, ambil vaksin, ambil vaksin Jangan takut mengandung, ambil vaksin Itu je daripada saya Fila. Thank you Fiza Okay, thank you so much Dr. Uh, boleh sambung rehat. Sorry kacau you malam malam. InsyaAllah. Thank you very much. Dan kepada That's... semua followers yang follow hari ni, terima kasih banyak-banyak. InsyaAllah kita saya akan save uh, live ni. Nanti boleh tengok kemudian lah untuk rujukan akan datang. Dan kepada yang telah kehilangan orang tersayang, salam takziah. Inna lila wa inna rajin on. Semoga kita terus diberikan tambahan, kesembuhan dan kita boleh kembali normal. InsyaAllah. Bye-bye. Assalamualaikum.